Okay, kita sambung last part of chapter 5, exponential and logarithmic function. How to sketch exponential graph. Okay, eksponen ni jangan risau, cara nak lukis dia senang kalau kita faham konsep. Kalau kita tak faham konsep, then dia akan bermasalah lah. Okay, for all together untuk eksponen kita ada 4 basic shape. Itu yang saya letak kat situ. Kita start dengan first function. We have e to the power of x. So, macam mana kita nak lukis exponent to the power of x? First, kita check dulu dia punya sign. So, we have two sign for x and sign for y. Untuk x, kita check x kat dalam function tu, sign dia apa? Kalau kat sini, x tu positif, maksudnya kita akan ada positif kat situ. Okay, untuk y, kita akan check in front of exponent, depan e tu. Kat sini, dia positif juga, maksudnya y kita pun positif. So, y ni kita check depan e depan eksponen. Okay, dah tahu ni kita dah boleh start sketch the graph. So, untuk e to the power of x, kita lukis paksi dulu, jangan lupa. Paksi y and paksi x. Okay, apa guna positif-positif tadi? Kita nak tahu graph kita bermula on which quadrant. Okay, so kalau x positif, kita tengok x positif, y pun positif, dia akan bermula dekat first quadrant. Tempat saya buat arrow tu. So on the first quadrant, kita cari, nak start graph tu, pergi ke point paling jauh yang awak boleh pergi dalam first quadrant. So saya letak ke atas ni, saya tengah buat star tu, macam pangkal sikit. Itu point paling jauh saya boleh tarik untuk first quadrant. And then kita tarik graph tu secara horizontal, approaching x-axis. Menghampiri paksi x. Dia tak boleh pintas lah paksi x tu. Saya dah tarik sekarang. Itu maksud saya. The furthest point on the first quadrant. And then tarik approaching x-axis. Dia boleh pintas paksi y tapi dia tak akan pintas paksi x kat sini. And that is basically basic shape for e to the power of x. And then kita kena carilah intercept dia berapa. Y-intercept is x0. So, e to the power of 0 would be 1. Terpadam. Okay. So, intercept kita berlaku dekat 1. Okay, settle first shape. Kita pergi B. E to the power of negative x. So, kat sini, sign untuk x kita akan positif juga. Negatif. X is negative. Y check depan exponent. So, kat situ dia positif. So, bila x negatif, y positif, tentukan quadrant. In this case, dia akan bermula dekat second quadrant. Sebab x dia negative side, y tu positif. So, the same step, plot the furthest point on the second quadrant. So, saya letak kat atas tu. And then, tarik graph awak approaching paksi x. Dia terbalik lah daripada graph tadi. And then, intercept still the same part lah. E to the power of negative 0. So, we get 1. Okay, kita pergi seterusnya. Negative e to the power of x. So, sign untuk x would be positive. Sign untuk y in front of our exponent would be negative here. So, x positive, y negatif. Dia akan bermula dekat kuadran keempat. X positif, y negatif. So, furthest point on the fourth quadrant. Sama juga konsep dia. Kita tarik graph tu approaching x-axis. Now, cari intercept. So, negative e to the power of 0. Kita akan dapat negative 1. Okay, last one. Negative e to the power of negative x. For this case, both sign for x and y would be negative. So, dia bermula dekat third quadrant. So, furthest point on third quadrant, approaching x-axis. Intercept dia tak berubah lah. Negative e to the power of negative 0. Dia akan dapat negative 1. Okay.
So that is basically 4 basic shape on 4 different function of exponent. Ingat sign X dengan Y and then awak tahu nak bermula dekat kuadran mana? Lepas tu kita kena tarik horizontally. Macam ekor E tu lah kan. E tu ekor dia horizontal. Kita tarik horizontally approaching X-axis. Okay. Settle basic shape. Sekarang kita nak jawab bila soalan tu bukan basic shape semata. Dia ada function tambahan kat situ. Saya proceed. Okay, sketch the graph then state the domain and range for our function below. So kita start dengan first one. We have fx equal to e to the power of x plus 1. Okay, bila ada tambahan-tambahan macam ni, saya menggunakan akronim AIS. Ingat nak lukis graf eksponen ataupun nak lukis graf lon sekejap lagi, kita guna akronim AIS. AIS. So apa tu AIS? A stand for asymptote. Hari tu kat tempat reciprocal kita jumpa asymptote, sekarang dekat ada orang kan dia turn on-kan kamera. Lepas tu dah terkantoi dah. Saya nampak dia tengah baring tu. Macam mana dia boleh turn on kamera tu? Okay, A stand for asymptote. And then I stand for intercept, pintasan. And then last one S stand for sign. Sign yang kita buat tadi lah, sign plus dengan sign minus semua tu. Okay. So, ikut akronim ni kita nak lukis function ni. So, kita start dengan EX plus 1. So, kita guna AIS start from asymptote. So, asymptote for exponent is always start dengan Y. Dia sentiasa Y. Dia takkan jadi X untuk asymptote dia. So, Y dia macam mana nak cari asymptote? Any constant outside exponent function. Apa-apa constant selain daripada exponent tu punya function. So kalau kat sini, plus 1 kat belakang ni kan, 2 extra constant dia. So that automatically would be our asymptote. So y equal to 1. And then kita nak cari intercept. So ikut atas. Kalau asymptote kita tadi y, untuk intercept kita cari y intercept sahaja dulu. X-intercept tak perlu cari sebab kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. So, untuk Y-intercept, X equal to 0 kan? So, e to the power of 0 plus 1. So, kita dapat 2. That is our Y-intercept. And then, untuk sign. So, sign ikut step tadi. X in this case is positive. Y, jangan lupa check depan exponent pun positif. So, dia akan bermula dekat first quadrant. Dah settle ni, kita dah boleh start sketching the graph. Okay. So, start lukis graph ni ikut apa yang kita cari tadi, AIS. So, asymptote dah jadi y equal to 1. Asymptote macam saya pesan hari tu, dia mesti dotted line. So, saya buat garis putus-putus. Satu. And then dia akan intercept at 2. So, graph kita bermula on furthest point of first quadrant sebab X positif, Y positif. So, point paling atas sekali awak boleh pergi kat dalam first quadrant. Now, kita tak boleh langgar asymptote sebab hari tu saya kata asymptote tu roadblock. Kita tak boleh rempuh roadblock tu. So, graph kita akan approaching the asymptote. Okay, settled. That is basically e to the power of X plus 1. Itu graph dia. So, from this graph, macam mana nak cari domain dengan range? Ingat, domain daripada kiri ke kanan tarik pergi paksi X. Kalau kita tengok kat situ, dia tak ada stop kat mana-mana. So, our domain would be negative infinity up to positive infinity. Ataupun awak nak buat sebagai real number. Okey je. And then range daripada bawah pergi ke atas, tarik pergi paksi Y. Okay, kalau kita tengok tu graf kita, dia bermula dekat selepas asymptote.
Atas daripada asymptote. So, 1 up to, tarik pergi atas, graf tak berhenti kat mana-mana. So, 1 up to infinity. Settle. Okay, kita pergi function yang kedua. Dia beza sikit je. Kalau tadi plus 1, sekarang e to the power of x minus 1. Kita tengok apa yang berubah kat tempat graf ni. Okay. So, ikut tadi AIS. So, asymptote, ingat ambil constant outside of exponential function. Now, our asymptote would be y equal to -1. Sentiasa y Intercept, kita cari y intercept. So, y equal to e to the power of 0 minus 1. So, kita dapat 0. And then sign kita, sign for x is positive, sign for y also positive. So, kita dah boleh start sketching the graph. So, sekarang kita punya asymptote -1. So, dotted line dekat -1. Intercept will be at origin. So, kita lukis graph. Start from first quadrant. Approaching asymptote mesti langgar 0. Mesti langgar origin. Itulah jadi kat graf kita. Macam berbeza sikit je dengan graf asal tu. Dia tempat pintasan dengan asymptote berubah. Shape of the graph tak berubah langsung. So, what happened to domain? Domain tak berubah lah. Graph tu tak ada stop kat mana-mana. So, domain is negative infinity up to positive infinity. Range, lagi sekali graph kita bermula above the asymptote. So, -1 up to infinity. Okay So, bila asymptote berubah macam tu, dia nak tunjuklah shape graph tak berubah. Asymptote dengan dia punya tempat pintasan je yang akan berubah. Saya masuk seterusnya, soalan C. So, we have 1 plus e to the power of x minus 1. Sekarang ni kat bahagian kuasa tu yang ada tambahan constant. Kita tengok apa berubah pula. So, ikut je step tadi, AIS. So, asymptote 1. Sebab constant yang terlebih tu kat depan ni, dia tak kisah boleh duduk depan, boleh duduk belakang as long as it's constant outside of exponent Okay, and then kita punya intercept. So, we have 1 plus e to the power of -1. Yang ni, nanti kita tak tahu value dia berapa kan? So, kena tekan calculator lah. Akan dapat perpuluhan ni saya rasa. 1.37. Kena tahulah dalam bentuk perpuluhan macam mana. Okay. And then untuk sign, dia tak berubah. Still positif-positif sekarang ni. So, kita dah boleh start sketching the graph. Okay. So, asymptote. Oh, kejap lah. Dia ke bawah sikit. So, asymptote at y equal to 1. Macam tak menarik lah pula graf ni asyik sama kan. Saya tukar sikit soalan sekejap. Kita buat. Saya tambah negatif lah. E negative x minus 1. Macam tu. So, saya tukar tadi sign tu saya ambil sign yang negatif lah. Asyik positif je semua macam tak menarik pula. Asymptote tak berubah. Saya tambah negatif kat depan x je. So, asymptote tak akan berubah. Pintasan pun tak akan berubah. So, yang berubah shape graph je. Okay. So, y equal to 1. Our asymptote. And then, pintasan kita berlaku kat 1.37. So, atas sikit daripada asymptote. So, graph sekarang ikut shape tadi, sign of x is negative, sign of y positive. So, graph akan bermula dekat second quadrant. So, tarik the furthest point on second quadrant, paling atas sekali, approaching asymptote. So, sekarang kita dah boleh start sketching the graph. So,
1.37 would be the intercept. Macam tu graf dia. Okay. So, domain and range, domain tak berubah lah. Sebenarnya kalau awak dah nampak shape ikut basic shape tadi, kita dah nampak domain untuk eksponen, melainkan ada syarat kat dalam soalan, dia sentiasa akan jadi negative infinity up to positive infinity. Syarat yang saya maksudkan tu kalau tiba-tiba dia letak koma x greater than 0 ke, maksudnya graf tu kita tu dah jadi separuh daripada biasa. Then yes lah. Kalau tak ada tu confirm domain kita real number. And then range tengok asymptote. Dia duduk atas kan? So dia akan jadi 1 up to infinity. Okay, kita try last question for exponent. So 1 minus e to the power of negative x minus 1. Okay, ikut step yang sama. Asymptote is y equal to 1. Intercept is 1 minus e to the power of negative 2 minus 1. So kat sini kita akan dapat 3.63. Untuk sin of x is negative. Sin of y, ingat tengok in front of e. So sekarang ni in front of e also negative. Jangan tengok depan function. Depan function tu constant Kena tengok depan e betul-betul. So kat situ pun negatif. So kita dah boleh start sketching the graph. So asymptote ada dekat 1. And then dia berlaku. Saya salah tekan kalkulator Sorry 1 tolak ni takkan 3 kan? Kejap saya check balik apa yang saya tekan tadi sebenarnya. Negative 2 minus 1. 0.95. Apa yang saya tekan tadi dapat 3.63 saya pun tak tahu. Sorry. Okay. So, graf kita x negatif, y pun negatif. So, dia bermula dekat third quadrant approaching our asymptote. 0.95. Okay. So, bila ni berlaku, kita nampak sekarang barulah first time, saya rasa daripada atas tadi, tak ada orang, rasa semua orang perasan, kita tak pernah langgar paksi X pun. Sekarang ni lah case yang ni barulah first time berlakunya X intercept. So, bila ada langgar dah lukis macam ni, barulah awak kena cari X intercept tu berapa. Kalau yang tadi atas ni, okay kita tak ada langgar paksi X. Sebab tu saya kata tadi, tak perlu cari awal-awal. Sebab kadang-kadang berlaku, kadang-kadang tak berlaku. B ni pun sama. B kebetulan dia memang langgar origin. So dia memang 0, 0. So tak perlu cari juga. C ni tadi case dia pun sama. Kita tak langgar langsung paksi X sebab dia duduk atas asymptote. Untuk case D ni sebab dia duduk bawah asymptote. Sebab itulah baru pertama kali kita jumpa langgar paksi X. Okay. In order to find X intercept, yang ni ramai orang selalu ada problem sebab melibatkan eksponen dia gelabah. Okay. So, nak cari x intercept, the whole function equal to 0 kan? Sebab y yang sama dengan 0. So, saya tunjuklah jalan kerja kat sini. So, we have 1 minus e negative 2x minus 1 equal to 0. Function tu saya samakan dengan kosong. From here, find x. Ini yang selalu orang gelabah tak tahu nak cari x. Padahal dia konsep eksponen biasa je. So, first step, make sure eksponen dia tinggal seorang-seorang kat depan tu. So, saya ada extra 1, saya pindahkan. And then negatif kita dah boleh cancel lah kan. Kita memang kena hilangkan jadi e je. So, ada negatif saya bahagi So, dia jadi e to x minus 1 equal to 1. Okay. So, sekarang saya nak hilangkan eksponen. So, in order to get rid of eksponen, kita mesti ln both side. Nak hilangkan eksponen, ln kan dia. So, bila ln, kuasa boleh bawa turun. Saya terus siap-siap turun Negative 2x minus 1 ln e equal to ln 1. Kenapa kita nak menyusahkan macam ni? Sebab ln 1 akan dapat 0, dah senang. Ln e akan dapat 1.
So terus saya dapat X is actually negative half. Negatif 0.5 tempat pintasan dia sebenarnya. Nak cari pintasan X-intercept tu leceh sikit lah. Dia punya jalan kerja tu kena simplify hati-hati. Okay. So domain and range, domain is still the same, real number. Untuk range, sekarang dia duduk bawah asymptote. So bawah graf tak ada nombor, maksudnya dia bermula dekat negative infinity up to dia berhenti dekat asymptote. Maksudnya dia akan berhenti dekat 1. Okay. Settle untuk graf eksponen. Okay. So saya patah balik sekejap. So eksponen ingat kita ada basic 4 shapes. Ikut sign mana so that you know awak punya graf bermula dekat kuadran mana 1. And then tarik horizontally. Dia menghampiri paksi X Untuk domain and range, dia fix sebenarnya kalau kita tak ada syarat. Okay. Untuk exponential function, kita buat summarize terus. Summarize apa? Exponential function for domain, melainkan ada syarat dalam soalan, baru berubah. Kalau tak, it's fixed. Dia sentiasa real number. Ataupun kita boleh tulis sebagai negative infinity up to positive infinity. Okay, untuk range, pattern dia sama setiap kali. Awak kena tengok awak punya graf tu duduk atas asymptote ataupun bawah asymptote. If it's above asymptote, duduk atas asymptote, then our range sentiasa asymptote goes to infinity. Kalau dia duduk below asymptote, then our range sentiasa negative infinity up to asymptote. Ni senang sikit lah. Pattern dia sentiasa sama kat situ. Tengok je kedudukan dia yang mana. Yang penting shape of the graph jangan salah. Kalau shape of the graph salah, salah lah awak nak cari domain and range. Okay. Settle untuk eksponen. Kita nak masuk seterusnya, graph untuk log. So untuk log, your syllabus most of the time dia memang akan, bukanlah most of the time, memang biasanya dia akan keluar function ln. Sebab ln tu pun log. Shape untuk graph log dengan shape untuk graph ln sama je, dia tak berubah. So kat sini saya pakai ln lah. Sebab itu yang selalu keluar. Okay. Sama juga kita ada 4 basic shape. Kita nak tentukan shape tu, kita kena ikut sign juga. Dia tak ada beza macam eksponen tadi. Okay. So, untuk first case, we have ln of x. Ikut sign. Sign untuk x sama. Kita tengok in front of x. X kita punya sign apa? Kat situ positif. Sign untuk y, kita kena tengok depan ln. So, kat situ ln saya pun positif. So, dia positif, maksudnya it lies on the first quadrant. Sama macam case eksponen tadi tak berubah. Okay. Apa yang berubah dia? Shape of the graph sekarang kita kena tarik dia vertically. Macam huruf L kan, ln to L, kita kena tarik dia memanjang, menghampiri paksi Y. So, plot the furthest point on the first quadrant, now approaching Y axis. Dia jadi macam tu. Dia macam tak cantik sangat. Sekejap saya adjust sikit shape tu. Okay lah. Graf kita memanjang menghampiri paksi Y. Itu je beza dia dengan graf eksponen tadi lah. Okay. Bila jadi macam ni, kita kena nak cari x-intercept. So, nak cari x-intercept dia leceh sikit. Kena samakan dengan kosong. Now, nak hilangkan ln. So, cara nak hilangkan ln tak ada cara lain. You have to exponent both side. So, E ln X akan jadi E power 0. E ln dah boleh hilang. So, X is 1. That would be our intercept. Okay.
First basic shape dah settle. Now kita masuk yang kedua, negative ln x. So refer to the sign. Sign untuk x it's still positive, but now sign of y in front of ln dia dah jadi negative. Means that our graph akan start on fourth quadrant. Sebab x positif, y negatif kat bawah ni. So tarik menghampiri paksi y seperti biasa macam tarik huruf L tu kan. Intercept dia kat sini tak berubah lah. Dia still dekat 1. Kita pergi shape seterusnya. Ln of negative x. So, sign untuk x sekarang negatif. Sign untuk y positif. Okay. So, dia akan bermula dekat second quadrant. Sebab x negatif, y positif. Sama je lah. Furthest point on the second quadrant. Tarik approaching y-axis. So, intercept dia terbalik dah kat situ. Dia akan jadi negative 1. Saya tak tunjuk jalan kerja. Kalau rasa nak pastikan boleh je. Ln of negative x equal to 0. And then last one. Negative of ln x. Negative ln of. So, x negative, y negative. Means that graph kita akan bermula dekat third quadrant. So, intercept dia is still negative 1. Okay. Settle. This is for basic shape for log graph ataupun ln graph. Konsep dia lebih kurang je macam exponent tadi. Cuma shape kita je dah berbeza. Alright. Kita terus jawab soalan. Sketch the graph sama macam tadi. So, ingat juga akronim yang sama. AIS So, kita start dengan asymptote. Untuk asymptote, for log graph, it's fixed inside bracket equal to 0. Yang ada dalam bracket bersama-sama ln tu, saya samakan dengan kosong. So, saya highlight sekarang. Yang dalam bracket is x minus 1. We equate that to 0. So, x minus 1 equal to 0 means that our asymptote is 1. Macam tu je. Okay. Sebab asymptote kita x, intercept pun kita kena cari x intercept dulu. Y intercept kadang-kadang wujud, kadang-kadang tak wujud pun. So, untuk x intercept dia leceh lah. Tak sama macam tadi kita boleh ganti 0 je kan. Yang ni kita kena equate to 0. So, ln of x minus 1 equal to 0. Sama macam tadi, nak hilangkan ln kita kena exponent both side. So, saya tak tunjuk belah kiri tu ada exponent ln, potong terus. Kanan dia akan jadi e to the power of 0 lah. So, our intercept will be x equal to 2. And then for our sign for x is positive ya. Sign for y, ingat tengok depan ln, so pun positif. So, now we can start sketching the graph. Okay, so kita start dengan asymptote dulu. Asymptote is x equal to 1. So, sekarang dia memang sentiasa x lah untuk ln. Dia takkan jadi ada asymptote dekat y untuk ln. Kalau graf saya ingat tapi difahamilah kat situ. So, ni 1. Kalau eksponen tadi dia sentiasa y. Ln dia memang sentiasa x. Okay. So, tarik furthest point on the first quadrant. Approaching asymptote. Intercept dekat 2 tadi. Macam itulah graf kita. Alah, terpadam. Bolehlah. Okay. Now, domain and range. So, for domain, fokus dekat graf. Kita nampak graf dia bermula selepas asymptote. Asymptote kita tadi dekat 1. So, dia akan jadi 1 up to infinity.
And then how about range? Ingat range kita baca daripada bawah ke atas. Tarik pergi paksi Y. In this case daripada bawah sampai atas graf kita tak ada stop dekat mana-mana langsung. So our range would be negative infinity up to positive infinity. Okay, settle. Kita pergi soalan yang kedua. Negative ln of x plus 2. Okay, ikut step tadi AIS. So, for asymptote, inside bracket equal to 0. So, kita akan dapat x equal to negative 2. Next, our x-intercept, the whole function equate to 0. So, ada negatif tu boleh pindah je. Pergi kat kosong. So, negative 0 dapat 0. Kita dah boleh exponent both side. So, x plus 2 be e to the power of 0. So, x akan sama dengan negative 1. And then for sign for x, we have a positive. Sign for y in front of ln. So, dia jadi negative. Kita dah boleh start sketching our ln graph. So, we have asymptote at negative 1. Salah, negative 2. Saya salah tengok. And then, our graph start from mana tadi? X positive, Y negative. So, fourth quadrant. Approaching asymptote, dia mesti langgar dekat negative 1. Okay. So, bila kita lukis macam ni, okay, barulah terjadi. Saya langgar paksi Y. Barulah berlakunya Y-intercept. Kalau tak, memang tak berlaku kan macam kes atas tadi. Macam kes yang A tadi tak ada berlaku pun. Y-intercept tu memang tak jumpa. Sekarang ni, sebab kita punya asymptote dah beralih ke arah negatif, tiba-tiba barulah kita ada langgar paksi Y. So, barulah awak cari Y-intercept. Untuk nak cari Y-intercept, dia tak ada masalah. X tu ganti 0 je. So, kita akan dapat negative ln of 2. Kalau tak pasti berapa nilai tu, tekan calculator. Tak kisah. Yang ni boleh ambil nilai negatif. So, nilai negatif pula. Nilai perpuluhan. Negative 0.69. Okay, settle. Now for domain and range. So, domain, graf kita bermula after asymptote. So, dia akan jadi negative 2 up to infinity. Range, graf tak berhenti langsung. So, negative infinity up to positive infinity. Settle. Kita pergi seterusnya. Okay, so we have 2 plus ln of x plus 1. Okay. Asymptote, it's still inside bracket equal to 0. Constant 2 kat depan tu, dia tak ubah apa-apa untuk asymptote. So, jangan risaulah ada constant ke tak ada constant. Kita punya asymptote still yang dalam bracket tu. So, x equal to negative 1. Intercept, yang ni lah yang akan effect kita punya intercept sebab ada extra constant kat situ kan. The whole function equate to 0. So, kita akan dapat ln of x plus 1 equal to negative 2. Hilangkan ln, dia akan jadi x plus 1 equal to e to the power of negative 2. So, dah boleh tekan calculator, e to the power of negative 2 minus 1. Awak akan dapat negative 0.86. And then for our sign, tengoklah sign x and y. In this case, both are positive. Kita dah boleh start sketching the graph. So, asymptote at negative 1.
Intercept dia negatif 0.86. So kita tarik approaching langgar X bahagian negatif Okey. Bila ni berlaku lagi sekali kita langgar paksi Y. So bila langgar paksi Y barulah cari Y intercept. So 2 plus ln 1. Kita dapat 2. Settle. Now kita cari domain and range. So once again, domain berlaku selepas asymptote. So negative 1 up to infinity. Range would be negative infinity up to positive infinity. Kita proceed last function untuk ln 1 minus pula. 1 minus ln of 2 minus x. Okay. So asymptote x equal to 2. Intercept the whole function equate to 0. So kita akan dapat 2 minus x equal to E1. So our x-intercept would be 2 minus E1, negative 0.72. And then for the sign part, x kita negatif, y depan ln pun negatif. So dia bermula on third quadrant. X tu dia langgar kat negatif. So, jangan salah tarik lah. Alah, dia gigil sikit tapi tak apalah. Difahamilah. Y intercept kat sini dia akan jadi 1 minus ln 2. So, 0.3. Okay, siap dah graf. Domain and range last one. So, domain sekarang graf kita berlaku sebelum asymptote. So, dia akan jadi negative infinity, stop dekat asymptote. So, 2. Range samalah, graf tu daripada bawah ke atas takkan stop langsung. So, dia akan ada negative infinity up to positive infinity. Settle untuk graf ln. Kita dah ada buat 4 example, patutnya dah fahamlah konsep dia. Dia boleh di mana-mana kuadran bermula, jangan salah shape. Okay, kita buat summarize sikit untuk domain dengan range for ln function ataupun log function. Kalau keluar log, step dia sama tau. Dia tak ada ubah apa-apa. Shape takkan berubah, intercept tu je lah. Cara nak cari tu instead of exponent awak akan jumpa nombor biasa lah. Yang lain tak ada beza. Okay, so untuk domain, dia akan ada 2 kategori lah. Kalau graf awak tu sebelum asymptote, dia akan jadi negative infinity up to asymptote. Kalau graf awak berlaku selepas asymptote, dia terbalik. Dia akan jadi asymptote up to positive infinity. Tengok graf awak duduk kiri asymptote ke duduk kanan asymptote. Untuk range, dia terbalik dengan cara eksponen tadi. Sentiasa negative infinity up to positive infinity. Melainkan dalam soalan ada letak syarat juga. Okey, settle untuk ni. Kita jawab soalan sikit. Ada masa lagi? Ada. Okey. Ni. Okey. Inverse of exponential and log. Sebenarnya apa yang kita cari tadi, dia is inverse to each other. Inverse untuk exponent would be ln, inverse of ln would be exponent. So kalau dia bagi contoh tu, kalau kita ada graf exponent macam tu, graf ln macam tu, so bila kita mapkan dalam satu paksi yang sama, kita akan nampak they are actually inverse to one another.
So show that this is one-to-one function. Find the inverse, take the domain, range, hence sketch the graph. Okay. Sama macam soalan tadi lah. Kita kena cari inverse. Sorry, buktikan dulu dia ada inverse. So saya pakai cara algebraic fx1 equal to fx2. So we have 3e 2x1 minus 5 equal to 3e 2x2 minus 5. Okay. Reduce until we get x1 equal to x2. So kita boleh plus 5 on both side. Lepas tu kita boleh divide by 3 on both side. Okay, so kita akan dapat exponent 2x1 equal to exponent 2x2. So, kita nak bawa turun kuasa, the only way is ln both side. So, akan dapat 2x1 equal to 2x2. So, kita dah boleh lah divide by 2. Dapatlah x1 equal to x2. Saya buat conclusion yang pendek version je. So, fx is one-to-one function. So, fx has an inverse. So, now kita nak cari inverse dia apa? Ikut formula inverse yang tadi. Kita belajar kat tempat inverse function. F inverse equal to X. Mesti bermula dengan yang tu. So, we have 3 e to the power of 2F inverse minus 5 equal to X. Now, kita susun F inverse sebagai tajuk. Yang ni tak ada problem kot. X plus 5. And then kita boleh divide by 3. Nak hilangkan ln, exponent kita kena ln both side. So finally our F inverse would be half of ln of X plus 5 over 3. Jangan risaulah ln tu rupa dia macam tu sebab exponent kita biasa je. So kita boleh lukis tanpa ada masalah pun sebenarnya. Okay. So, based on this tu, kita lukis function dengan dia punya inverse. So, kat sini tak payahlah buat AIS untuk dua-dua kategori. Sebab kita nanti boleh mirrorkan je. Awak pilih yang mana awak nak buat AIS dia. Saya pilih function exponent ni untuk saya buat AIS dia. Okay, kita lukis graph. Saya salin dulu function kita tadi. Fx equal to 3e 2x plus 5. Okay, constant kat depan eksponen ni macam ni ada 3, dia takkan efek apa-apa. Dia akan efek kat tempat pintasan. Shape of the graph still the same. Cara kita nak lukis still ikut sign, tarik, ikut quadrant. Dia tak ada ubah apa-apa kat situ. Okay, so asymptote jangan lupa constant. So y equal to 5. Intercept kita cari y intercept. So 3e to the power of 0 plus 5. So kita akan dapat 8 here. Saya salah soalan ke? Minus 5. Patutlah lain macam. Bentar, sekejap. Okey, saya ulang balik. Asymptote kita y equal to negative 5 sebab itu constant yang outside of exponent function. 3 kat depan tu biar dia duduk diam-diam, jangan usik. So our intercept will be 3e to the power of 0 minus 5. So intercept at negative 2. And then sign kita, sign untuk x positif, sign untuk y pun positif. Buat AIS untuk eksponen cukup lah. Kalau awak rajin nak buat AIS untuk ln boleh juga. Tapi tak perlu pun sebenarnya sebab kita boleh pantulkan je sekejap lagi. Okay. Kita lukis graf eksponen je dulu. So, kita punya asymptote dekat negative 5. Y equal to negative 5 is our asymptote. And then dia punya intercept at negative 2.
graf kita bermula first quadrant. So the furthest point on the first quadrant, tarik approaching -5 Ini fx. So tadi sini dia langgar -2. X-intercept kenalah cari. Function ni samakan dengan 0. So ln of 5/3 bagi 2. 0.26. Okey. Saya ubah sikitlah bentuk graf ni. Ni macam tak berapa nak cantik. Adjust sikit shape graf. Okay. So now kita nak lukis dia punya mirror. So nak lukis mirror, first lukis dulu kita punya y equal to x. Garisan saya yang tak betul kat situ. Okay. So inverse dia, kita kena terbalikkan semua yang ada. Kalau tadi y equal to -5, sekarang kita punya asymptote akan jadi x equal to -5. Okay. Graf kita, dia akan sama juga. Dia bermula dekat first quadrant, cuma sekarang kita kena tarik approaching -5 tu. Okay. Oh, saya punya terlari sikit sebab dia tak berapa nak bersilang dekat mirror. Tapi lebih kurang macam tu lah shape dia. Sekejap, patah balik. Saya cuba adjust betul-betul. Saya adjust lah. Asymptote ni macam jauh sangat saya lukis kan. Inilah akan jadi F inverse. So dia punya intercept pun akan terbalik daripada tadi. Kalau tadi Y intercept kita -2. Sekarang X intercept yang akan jadi -2. And then untuk original tadi kita punya X intercept is 0.26. So Y intercept F inverse yang akan jadi 0.26. Siaplah kita punya graf. Dia nampak messy sikit kat situ tapi memang macam gitulah rupa dia. Okay. Last part, domain and range. So domain ni dengan range ni awak fokus kat satu graf je sebab inverse dia kita boleh cari relation lain kan. So awak fokus awak nak tengok kat graf exponent ke awak nak tengok kat graf ln. Mana-mana akan dapat jawapan yang sama. Saya fokus kepada graf exponent. Graf yang color merah tu. So domain akan jadi negative infinity up to positive infinity. Sebab graf merah saya daripada kiri ke kanan tak stop langsung. And that automatically would be the range of inverse function. And then range for graf merah tu, graf exponent, dia duduk atas asymptote. So -5 up to positive infinity. And that would be equal to domain of inverse function. Okay, settle. Panjang sikit lah jalan kerja dia. Kita pergi last question untuk hari ni. Satu lagi soalan, kita buat graf. Okay, kita buat graf ln pula. Soalan last So, show this is one-to-one function. Samalah macam tadi, dia tak ada beza. So, fx1 equal to fx2. Kita ada ln of 1 minus x1, ln of 1 minus x2.
Nak hilangkan ln, kita kena exponent both side. Exponent kan je lah both side. So, lepas tu both side dah boleh -1 and then dah boleh divide by -1. Dapatlah x1 equal to x2. So, fx is 1-to-1 function. So, fx akan ada inverse. Dia memang tetap sebenarnya. Kalau ln dengan exponent, confirm memang ada inverse. So, how do we find the inverse? So, ff inverse equal to x. Ln of 1 minus f inverse equal to x. Okey, kita dah berjaya cari f inverse 1 minus ex. So, sekarang kita dah boleh lah cari kita punya graf. So, boleh buat AIS mana-mana juga kat sini. Tak kisah, boleh buat kat ln, boleh buat kat eksponen. Saya pakai yang ln lah pula. Sebab tadi kita dah pakai yang eksponen punya kan. Of 1 minus x. So, asymptote inside bracket equal to 0. Intercept the whole function equal to 0. So, kita dapat 1 minus x equal to e power 0. So, x akan langgar dekat kosong. Dia langgar kat origin, dah jadi senang. And then last one for the sign, x would be negative, y would be positive. Okay, dah boleh start sketching the graph. Okay. X equal to 1. And then, sebab X negatif, Y positif. Maksudnya dia start daripada second quadrant. Tarik mesti approaching asymptote. And then tarik tu mesti langgar origin. Sebab intercept kita dekat 0 tadi. And that is our fx. Now kita nak lukis inverse dia pula. So terbalikkan je semua. Sekarang asymptote kita akan jadi y equal to 1. Sama je, dia akan langgar dekat origin. So dia pantun dari sebelah sana, y equal to x to mirror dia. Approaching asymptote Itu akan jadi kita punya inverse. Oh, saya tertinggal lukis mirror. Saya yang tertinggal tak lukis mirror. Hop. Y equal to x. Okey. Siaplah graf kita. Dia kalau dah expert buat laju, sekejap je dia dah siap. Okey, last kita nak jawab domain dengan range. So, domain would be, fokuslah kat mana-mana graf yang awak nak tengok. Saya fokus kat graf launch. So, graf yang color merah tu tadi saya lukis. Dia berlaku sebelum asymptote. So, negative infinity up to 1. And then untuk range, negative infinity up to positive infinity. Okey, habislah topik 5 kita.